Untuk hari ini kita nak membincangkan topik tombong. Ah ha, ya. apakah itu tombong? Penyakit rahim yang rahim jatuh. jatuh ya. Jadi untuk penonton kita kalau nak berkongsi hari ini, aa, nak bertanya apa-apa boleh telefon kami uh -huh. aa, di talian baru kami, ah di okey di kaca TV anda eh? 89405011 ataupun ataupun boleh juga hubungi kami, tinggalkan pesanan atau perkongsian anda di laman sosial kami. Instagram, Facebook, mahu pun Twitter uh, #hashtag Mingguan Wanita atau kel laman rasmi kami www.mingguanwanita.my. Okey, yeah. baiklah. Ha seperti yang kita janjikan kita nak bincangkan masalah rahim jatuh mm -hmm. ataupun dikenali sebagai tumbung mm -hmm. dan bersama kita sekarang ini Dr. Ida Liliwati mm -hmm. Mat Lata pakar obstetrik dan ginekologi. Assalamualaikum Dr. Saya terima senang dengan panggilan Dr. Ida. Yeah, boleh. Ya yeah. yeah. yeah, yeah. ah. yeah, terima, yeah, terima kasih kerana sudi bersama yeah, dengan Mingguan terima Wanita. Terima kasih. Uh, kerana sudi menjemput juga. Iya. Yeah. Okey, kalau kita nak uh, berbicara dengan topik kita tombong mm -hmm. ini. Tombong ini mungkin uh, doktor boleh jelaskan secara terperinci apa itu tombong, itu tombong atau rahim jatuh. Okey, uh, tombong ni sebenarnya uh, dari segi tradisional orang tua-tua mm -hmm. nama itu diberikan oleh orang tua lah mm -hmm. orang tua tu mm -hmm. dulu. Sebab tombong tu asalnya daripada apa ni uh, kelapa tombong kelapa kan? Ah, Jadi yeah. dia terbonjol di ah. dalam bahagian kelapa tu. Betul betul. Yeah tapi dari segi medicalnya sebenarnya rahim tombong ni sebenarnya ialah tombong jatuh ataupun okay. dari segi medical kita panggil prolaps prolaps utrim lah. Uh -huh. so prolaps ni sebenarnya dari segi perubatannya tidak semestinya rahim sahaja uh -huh. sebab kita dah banyak buat kajian beberapa tahun lepas uh -huh. yeah. jadi sebenarnya bila ada prolaps tu uh -huh. dia disebabkan oleh um, kelemahan pada lantai Rahim. Pelvis, pelvis tu. tu. Ah. So, di bahagian pelvis tu, ya. yang dipegang oleh lantai tu, ya. di bahagian bawah tu, di atas tu, ada banyak organ-organ dalaman. Ya. Di tengah kita ada uh, rahim. Uh -huh. Di bahagian depan rahim, kita ada di kencing. Ya. Di bahagian belakang, kita ada usus. Ya. Jadi, bila ada prolapse tu, ataupun ya. uh, uh, kejatuhan lantai pelvis tu, uh -huh. sebenarnya... Um, Salah satu daripada organ ni uh -uh. ataupun kesemuanya uh -uh. Jatuh. boleh jatuh. Ah yeah. uh, uh, jadi bukan kita tak boleh nak salahkan rahim saja. Uh -huh. Dia dah jadi rahim tu sebenarnya macam mangsa. Ah uh -huh. tapi asal kelemahan tu ialah sebenarnya lantai pelvis, kita. pelvis uh -huh. tu. Uh -huh. Ah yeah. tapi jadi uh -huh. perkara ini boleh berlaku bukan saja kepada uh, ibu yang lepas bersalin, bersalin tapi anak dara pun boleh uh -huh. dikatakan. Dia sebenarnya uh, masalah prolaps ataupun rahim tumbung ni uh -huh. um, masalah yang paling kerap berlaku pada orang yang berumur berumur hmm. selalunya mereka yang dah menopause uh -huh. kerana kekurangan estrogen. Yes. Okey. Sebab kita tahu estrogen tu mm. dia amat penting untuk kolagen kita. Yeah. Okay. Itu sebab orang bila dah estrogen uh, bila dia dah menopause mm -hmm. uh, kulit jadi kurang tegang yeah. Yeah? Mm -hmm, yeah. Semua tu disebabkan oleh kolagen. Mm -hmm. Jadi bila uh, dah menopause tu mm -hmm ligamen-ligamen dan otot-otot semua longgar. akan jadi sangat longgar uh -huh. dan dia akan senang jatuh. Itu ke penyumbang kepada kadang -kadang kan sebab kita nampak wanita ni bila lepas besar dia kerap pergi toilet waktu malam. Ya yeah, betul. Hmm. Ha, ah yeah. itu adakah simptom-simptom menunjukkan tumbung ataupun penyakit rahim jatuh. Kerana salah satu daripada risiko yang paling besar yang uh. boleh mendatangkan masalah prolaps ataupun tumbung ni ialah hmm. melahirkan anak Melahirkan anak. Lebih ramai anak yang dilahirkan secara normal. Lebih tinggi risiko untuk dapat masalah tombong ni. Tapi lately ni. Sekerap yang dalam beberapa tahun yang lepas ni. Kita nampak lebih ramai orang muda yang dapat masalah tombong ni. Kenapa tu? Disebabkan oleh masalah obesiti. So bila ada masalah obesiti. Bawa berat dia. Ya dia punya berat dalam perut tu. Pressure. Tekanan dalam perut tu sangat tinggi. Menyebabkan. Uh, lantai tu jadi tak dan semakin lama makin jadi tak kuat. Hmm. Tapi yeah? itu adalah boleh ke membuatkan macam tombung itu sehingga mengeluarkan bau? Um sangat selalu juga berlaku jika uh -uh. tidak dijaga yeah. sebab kebanyakan wanita kita sebenarnya takut nak ada pergi jumpa dengan Betul. berjumpa dengan doktor. Uh -uh. Uh -uh. Jadi dia simpan masalah tu dia malu, segan, dia uh -huh. kan? ya. Yes. Yeah, yeah. So lama kelamaan gumpung tu jadi semakin besar ataupun traps tu jadi semakin besar uh -huh. dan apa yang berlaku bila dia jadi semakin besar dia akan terkeluar uh -huh. dan bergesel antara kaki uh -huh. bila berjalan okay. uh -huh. lama kelamaan dia akan ada ulcer ataupun luka di situ so bila luka tu terkena jangkitan kuman uh -huh. selalunya itu yang menyebabkan dia akan mengeluarkan bau. Ah. Oh. Bersama kita seorang lagi ah yang ini menarik hmm. sebab seorang ibu ah, hmm. uh, apa yang mempunyai lapan orang anak hmm. tapi badan kalah kita. <laughs> ah, tu dia. Selebriti kita. Selebriti kita pelakon Malaysia iaitu Datin Rebecca. Terima kasih kerana sudi bersama kami. Terima kasih kami. jemput Cantik hari ini. Cantik meletup anak lapan ya. orang. Oh, anak Allah, ya. <laughs> Hai. Okey. Okay. okay. Uh -huh. Sebelum kita bertanya dengan Datin soalan uh -huh. tadi yang tergantung tadi itu. Ya, adakah hormonbook ini menjejaskan uh, hubungan intim suami isteri? Um dari segi general atau dari segi amnya ya, uh -huh. dia memang akan uh, menjejaskan hubungan intim kerana uh, selalunya akan berlaku macam blockage uh -huh. ataupun ketidakselesaan waktu bersama okay. disebabkan oleh uh, tombong tu menghalang. Uh -huh. apa laluan, ni, laluan uh, ataupun iya. proses uh, bersama. bersama. Jadi, tidak dapat bersama? bersama suami-isteri itu. Uh -uh. Boleh bersama tetapi mungkin tak selesa. Sampai uh -huh. ada tak selesa bagi pihak isteri, selalunya tak selesa lebih kepada pihak isteri lah. uh -huh. ataupun uh, di pihak suami. Uh -huh. Dan ada juga kes-kes uh, yang kita jumpa eh, uh -huh. yang um, sebab tombong ni pun boleh uh, berkaitan dengan masalah kencing. Yeah. Jadi bila uh, dia ada masalah tombong, dia ada masalah tiris kencing ataupun incontinence. Mm -hmm. So jadi bila dia ada incontinence tu kadang-kadang waktu bersama tu mm -hmm. uh, berlaku masalah incontinence tu. Ah. Jadi dia kekerapan uh, macam air sikit yeah, macam dia tu, tak eh? maksudnya dia kurang kawalan buang air kecil. Yeah, ah. Betul. Ah. jadi bila bersama Boleh, tu disebabkan oleh masalah lantai yang dah tak kuat tu kan. Yeah. Uh, mm -hmm. jadi dia berlaku waktu bersama. Jadi mm. Kebanyakan wanita yang ada masalah tu dia memang sangat segan nak dan maju hmm. kita kerana benda tu sangat Masalah yang sangat intim yeah. Kan dari private yeah. for Jadi for sekaligus Menjejaskan hubungan Dangerous Baiklah Sesuaian sangat Dengan topik <laughs> kita <laughs> Anak yeah. Kita okay. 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 nak cakap Masa tombong pun <laughs> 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 Macam mana nak jaga Rahim itu Supaya cantik Sebenarnya Kalau saya Doktor Kalau saya Kak Era Ni Izzat Saya More to Makcik-makcik sikit Traditional sikit Saya daripada kecil Sebelum berkahwin lagi Masa saya Zaman sekolah Ibu saya Dah bagi saya minum jamu Ha, no. saya emot tu no. macam maaf doktor saya tak mau ah, <laughs> tu saya, ...saya more yeah. tu traditional sikit. Okay? Okay. Jadi, okay bila saya memang tu saya tak nafikan yeah. bila you mengandung, lepas mengandung you beranak, lepas tu mengandung lagi, beranak lagi memang rasa keselesaan di bahagian bawah maknanya mm. kita punya uh, apa orang kata uh, rahim kita yeah. memang akan lain kalau you mm. tak jaga betul-betul. Betul, maknanya okay. that's why saya percaya akan jamu. Mm. Saya percaya akan macam orang tua-tua dulu cakap mm. uh, kalau dah penat sangat dukung anak apa semua mm. Ring, letak kaki ke atas oh. ha, semua tu saya memang percaya uh -huh. dan uh -huh. pada saya wanita uh, tidak boleh dipisahkan daripada jamu dan tradisional ni sikit memang tidak boleh dipisahkan yeah. contohnya Lari. apa yang saya maksudkan dengan tradisional adalah urutan yeah. urutan naikkan peranakan, itu uh -huh. semua memang betul itu yeah. semua memang betul uh -huh. macam saya pula doktor saya uh, ada yang Caesar kan uh -huh. jadi uh, itulah Caesar normal semua ni uh -huh. uh, jadi oh. memang you kena elok kalau benda tu selalu uh -huh. uh, memang selalu macam saya seminggu uh, at least lah paling teruk pun dua kali mesti ada naikkan kaki ke atas tapi uh -huh. sakit buat sengkak tu uh, sakit uh -huh. tapi memang kena kena memang lah kena. kan uh. macam uh, macam doktor sendiri uh, doktor daripada sudut saintifiknya uh -huh. kan tapi adakah percaya pada sengkak-sengkak ni semua urutan-urutan uh -huh. ni adakah betul Dari segi urutan tu saya tak dapat banyak komen yeah. komen yeah. banyak sangat <laughs> kerana uh, mungkin lebih arif pada orang yang bahagian itu. Mestilah uh, kita ada uh, pakar -paka kan. Ada yang bahagian hmm. tradisional yang sebab hmm. kita dari segi kajian saintifik tu kita tak ada buat kajian tentang kalau sengkak. pergi buat tengkat tu sama <laughs> ada adakah sengkak. dia lebih membantu ataupun tidak. Yeah. Tapi dari segi saintifiknya ada senaman yang uh, kita um kita memang dah banyak buat kajian contohnya kegel exercise kegel exercise kita ajar pesakit untuk kemot ya kerana selalunya bila pesakit datang jumpa kita dia selalu ingat doktor mesti nak operate doktor mesti nak masukkan alat dalam rahim dan sebagainya jadi dalam vagina kan jadi sebenarnya tidak kita pun kalau pesakit datang jumpa kita kita akan mulakan dengan yang paling basic which is exercise exercise diet kita kita ubah diet lebihkan banyak makan fiber supaya betul. kurang sembelit sebab sembelit tu salah satu risiko oh, kan itu betul. sangat menarik tu adakah pemakanan gaya hidup kita tu menyumbang betul. kepada yeah, yeah. sangat menyumbang yeah. sebenarnya kerana betul. pertama kali pesakit datang jumpa saya memang kita akan bincang pasal diet saja dulu yes, betul. Betul. Uh, kita ubah uh, lifestyle uh -huh. ya yeah. uh, kurangkan um, berat badan kurangkan uh -huh. makanan uh, berlemak tinggi kolesterol dan sebagainya uh -huh dan juga elakkan makanan-makanan atau minuman-minuman yang boleh menyebabkan masalah tiris kencing tu juga contohnya kopi teh ya kita cuba elakkan. So benda-benda macam tu sebenarnya akan membantu membantu kita kan. dan juga ajar tentang postur lah. postur juga barang berat tak boleh. Baca contoh anak you 10kg angkat kendong, kong hotel tak boleh tak boleh. Angkat-angkat gas kita ni perempuan angkat gas. Oh jadi lah orang cakap perempuan ni tak boleh angkat berat. tak boleh itu akan mengakibatkan rahim jatuh. Ha, jadi dengar ah, suami. Itu yang perempuan suami. Perempuan tak boleh angkat berat. Ha, ah, ha, itu yang gunanya suami. Betul, betul, Okey, doktor kita nak tanya. Eh. Hmm. Uh, kalau kita melakukan orang kata kekerapan uh, hubungan bersama dengan suami intim, adakah penyumbang kepada tombong tu boleh berlaku? Uh. Uh, tidak. Okay. Uh, dari segi itu hmm. itu bukan hmm. salah satu risiko daripada segi uh, bukan Cuma. risiko untuk dapat prolaps lah. Okey okay, dia ya. banyak risiko risiko dia lebih kepada uh, maksudnya contoh kalau pesakit dah pernah um, buat operasi uh, buat uh, pembedahan membuang rahim mm -hmm. bila rahim tu dibuang mm -hmm. risiko untuk dapat prolaps mm -hmm. tu sebenarnya lebih tinggi mm -hmm. sebab lantai itu dah mm -hmm. yeah, jadi Aha uh -huh. sebab kita dah potong um, apa tu uh, ligamen tu. Uh -huh. ay, takut. Dan kebanyakannya memang golongan yang menopause lah kerana mm. dah kurang. Dia yeah, tak ketat kan yeah, dia, dia dah susah tak ketat. Nak yeah. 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 Sebenarnya pemakanan okay. tu pun penting. Ha. Saya dah macam I kan? nak share pemakanan ha, yeah, Pemakanan silakan. macam kita sebagai seorang wanita lebih-lebih lagi dah kahwin apa semua kan sejuk tu kurangkan. Macam mana? Um, makanan makanan sejuk. yang sejuk. Seperti ha. Ha. contohlah macam ambil, ambil air batu ais Ni pun ais ais benda ha. yang sejuk yang kita rasa makanan yang sejuk tu memang akan kena kurangkan. Uh -uh. Sebab kembang kita punya dalam tu kembang. Ah itu yang mak saya cakap lah. uh -huh. Saya saya percaya more traditional uh -huh. jadi saya terpaksa cakap yang memang itu yang saya amalkan alhamdulillah dan saya doktor sebenarnya saya mempunyai kawan yang pernah terkeluar rahim dan umurnya sangat muda baru 31 tahun. Hmm. Uh, so uh, uh, selepas tu, bersalin uh, dan dia selepas bersalin dan masa tu uh, dia cakap dia pergi ke doktor dan doktor nasihatkan kena buang sebab benda tu dah dia takut. Jadi hmm. dia pergi perubatan urut. Uh -huh memang masuk balik. Hmm. memang masuk balik. Tapi hmm. uh, mengambil masa dalam dua minggu macam tu uh, memang oh, dia masuk memang balik. Kita, kalau kita uh, buat sendiri pun memang uh, Datin ada buat? Sengkak. Apa, uh, apa yang panas tu apa? Bekak. Uh, uh, buka bekal. <laughs> nampak no. Bekal. Apa tu? Bekal. tu keluar dalam. <laughs> Okey, okay, maafkan okay, okay, saya, saya. Saya <laughs> beranak sekali <comel>. je. <laughs> Bertengku kan Sebenarnya Itu semua membantu sangat-sangat So kalau you all ni macam free-free kan Tak ada syuting tu Pergi ambil urutan Ambil je batu balut Banyak rahsia yang boleh kita Correct kita timba daripada Datin Rebecca ni Tapi dengan doktor Okey dengan doktor Mungkin boleh doktor Beri tips kepada penonton-penonton kita Khususnya kepada wanita-wanita muda Yang mungkin ada simptom-simptom tombong Jadi bagaimana untuk Kalau boleh nak mengelak Atasi. Apa yang harus dilakukan? Okay. Um, kalau uh, sekiranya ada simptom-simptom uh, yang berkaitan dengan tombong ni, contohnya boleh uh, merasa sesuatu di bawah yang bawah ya, uh -huh. ataupun uh, dia berkaitan dengan masalah buang air kecil atau buang air besar tak boleh uh, dikawal, contohnya. Yeah. Uh, saya sarankan cepat-cepat uh, berjumpa dengan doktor Macam supaya kita dapat dia yang penting bukannya kita nak op, buat pembedahan dan sebagainya dia mm -hmm. lebih penting kepada kita diagnose yeah. kita tahu lebih awal mm -hmm. supaya kita boleh rawat lebih awal yeah. sebab yeah. kalau tak dirawat dengan awal dalam masa beberapa tahun dia akan jadi lebih besar yeah, jadi betul. bila dia jadi terlalu besar tu kita mm -hmm. memang dah tak boleh nak elak Operasi itu. Hmm. Jadi yeah. uh, sementara mencegah itu lebih baik daripada, daripada merawat. merawat. Betul. Nah, yeah. Jadi oh, itu, itu yang penting. Itu sebenarnya kita punya message lah kita hmm. nak cakap ni. Ha, Jadi pada. jangan takut apa-apa pun orang kata cegah sebelum hmm. merawat lebih baik. Jadi apa-apa ya, berjumpa dulu dengan doktor. Hmm. Okay, terima kasih hmm. banyak kepada doktor. Terima kasih okay, doktor. Datin jangan ke mana-mana. Oh. <laughs> ha, ha, sebab banyak lagi kita nak cokok-cokok. Yeah, <laughs> betul. Ah, ha, selepas ini mungkin uh, tetamu kita uh, satu frekuensi dengan hmm. Datin Rebecca kita yang mengamalkan uh, cara perubatan tradisional. Oh, okay. Jadi kembali kita dalam minggu-minggu ni dan selepas ini. Ha, huh, dah subscribe ke belum? Subscribe sekarang dekat YouTube Mingguan Wanita. Segala info korang boleh dapat. Okey, boleh komen juga kat bawah tu. Subscribe sekarang, sekarang.